HMS Prince of Wales dan HMS Repulse, kapal perang milik British yang digeruni pada suatu ketika dahulu. Tetapi kini hanya mampu diam terpaku di dasar laut, ditemani hidupan laut, berkarat dan terbiar. Pada tahun 1941, Perang Dunia Kedua berlaku antara kuasa-kuasa besar dunia termasuk British yang ketika itu menjajah tanah Melayu. Perdana Menteri British, Sir Winston Churchill, telah mengarah supaya kapal HMS Prince of Wales, HMS Repulse dan empat buah kapal pembinasa berlayar dan menyekat tanah Melayu diserang oleh tentera Jepun. Sejarah terlakar apabila angkatan kapal perang itu tiba di perairan Singapura pada 2 Disember 1941. Beberapa hari kemudian, pada 8 Disember 1941, Jepun menyerang dan menawan Kota Baru Kelantan dan terus menyusur ke selatan. Inggris kemudian menghantar angkatan kapal perang mereka ini ke pusat tentera Jepun yang terletak di Singgora Siam. Tetapi pergerakan mereka dihidu oleh pihak tentera Jepun. Mereka berpatah balik. Ketika membelok di perairan Kuantan Pahang, mereka diserang. Jam 2.10 pagi, 10 Disember 1941, 85 buah kapal terbang pengebom Jepun menyerang kapal perang HMS Prince of Wales dan HMS Repulse. Setelah hampir 12 jam berjuang, akhirnya kapal itu tenggelam di dasar laut China Selatan, tidak jauh dari Kuantan Pahang. Kini, hanya sisa bangkai kapal jauh terbenam di dasar laut, kesan sejarah Perang Dunia Kedua yang berlaku di tanah Melayu.